muka hadapan utusan Malaysia pada hari ini. Headline dia adalah tiada nama Tehriruddin. Ya, tiada nama Tehriruddin. Assalamualaikum dan selamat datang ke episod 163 Keluar Sekejap bersama dengan saya KJ. Saya Syaril Hamdan. Syaril ada di mana? Saya ada di United Kingdom. Di United Kingdom. Macam mana cuaca di sana? Hujung minggu lepas waktu saya baru tiba agak panas, 32 darjah Celsius. Dan macam KJ tahu, panas di Eropah ni dia lain daripada Malaysia lah sebab dia kering. So dan saya menonton perlawanan kriket di luar. Untuk 7 jam saya berjemur. Tetapi sanggup sebab satu perlawanan yang agak seronok dan teruja menontonnya. Bagus. Macam mana keadaan politik di UK? Saya dengar kerajaan buruh Keir Starmer sedang mengalami satu peristiwa yang agak mencabar. Tidak jauh beza daripada di tanah air. Ya, dia ada drama sikit dengan Menteri Ekonomi dia. Pun mungkin tak jauh beza dengan Malaysia dalam satu sudut. Tak dapat melepaskan ataupun meluluskan rang undang-undang yang hendak mereka buat tanpa kompromi besar kerana ada rebellion daripada kalangan ahli-ahli parlimen mereka sendiri. Tapi di United Kingdom bila borak dengan kawan-kawannya yang duduk sini dan juga mereka yang warga negara United Kingdom sendiri, mereka merasakan bahawa sistem politik mereka ni bukan benda yang menjadi inspirasi pada mereka lagi lah. Dia macam, for them all sides are a little bit underwhelming. Dan ura-ura mengatakan bahawa favourite untuk jadi calon Perdana Menteri ataupun Perdana Menteri seterusnya adalah Nigel Farage. So daripada Trump kita ada Farage mungkin. So weird things. Ya, rebellion ni maksudnya kalau tak silap saya ada usaha daripada pihak kerajaan buruh Keir Starmer dan juga dia punya Menteri Kewangan di sana disebut sebagai Chancellor of the Exchequer cuba melepaskan satu undang-undang perbekalan, lebih kurang macam bajet lah, untuk memotong beberapa kelayakan ataupun entitlements, contohnya bantuan yang diberikan kepada kumpulan-kumpulan tertentu. Tetapi ada pemberontakan daripada ahli-ahli parlimen dia sendiri yang menyatakan bahawa mereka tidak akan undi. Ahli-ahli parlimen daripada parti dia sendiri, Parti Buruh, yang kata mereka tidak akan menyokong dan meluluskan undang-undang tersebut, yang menyebabkan Menteri Kewangan dia, Rachel Reeves, menarik sebahagian daripada peruntukan-peruntukan yang dikatakan sebagai tough measures yang diperlukan untuk mengembalikan kesihatan fiskal di United Kingdom. Saya rasa itu yang menjadi intipati dia, dan saya sebut ini sebab saya rasa di Malaysia juga mungkin Perdana Menteri berdepan dengan sedikit pemberontakan. Kita akan sentuh nanti sebab semalam telah pun berlangsung satu pertemuan antara Perdana Menteri dan juga ahli-ahli parlimen daripada Pakatan Harapan yang mana telah saya dengar menghasilkan satu keputusan berkenaan dengan pelantikan hakim. Dan sebut tentang pelantikan hakim ni, saya nak tanya Syaril sebab saya tak ada pada episod yang lepas. Apakah rumusan Syaril berkenaan dengan apa yang telah pun dibincangkan bersama dengan Peguam Hanif Katri? Ya, sebelum saya jawab tu, untuk melanjutkan lagi analogi yang kita bincang antara apa yang berlaku di sana dan di sini, pemberontakan dalam kalangan ahli-ahli parlimen Parti Buruh di United Kingdom adalah sebab macam KJ katakan, cadangan kerajaan di sini untuk mengurangkan bantuan kepada golongan tertentu, dan itu dilihat sebagai benda yang lazimnya dikaitkan dengan parti lain. Dikaitkan dengan parti konservatif yang sayap kanannya lebih free market dan sebagainya, yang tak suka sangat welfare state, negara berkebajikan yang sinonim dengan Parti Buruh. Jadi barangkali dalam kalangan ahli parlimen di sini, mereka merasakan kenapa kerajaan yang sepatutnya lebih memperjuangkan golongan yang perlu dibantu, mereka jugalah yang nak menarikkan.
ataupun mengurangkan bantuan. Jadi analogi ni kalau kita nak lanjutkan ialah barangkali apa yang berlaku di Malaysia, mungkin ahli-ahli parlimen backbencher daripada kalangan Pakatan Harapan merasakan bahawa ada benda-benda tertentu, ideologi tertentu, perjuangan tertentu yang sinonim dengan Pakatan Harapan. Takbir urus, reformasi, kebebasan bersuara, kebebasan media dan sudah tentu soal integriti sistem kehakiman, perbezaan antara eksekutif, kehakiman, legislatif dan sebagainya lah. Yang mana apa yang berlaku lewat ini menimbulkan persoalan dalam kalangan mereka sendiri. Adakah parti yang dipimpin oleh Perdana Menteri daripada parti mereka, kerajaan dipimpin oleh Perdana Menteri dari parti mereka sendiri yang seolah-olah ada peralihan dan tidak berdiri di belakang ideologi yang sekian lama. Jadi itu yang menjadi background kepada apa yang mungkin kita bincang nanti. Tapi pada soalan asal KJ, bagaimana kita mula mengupas dalam Keluar Sekejap pada episod lepas yang mana KJ tidak hadir, saya dan Naila Huda menjadi host bersama untuk episod itu, didatangi pula oleh Tuan Hanif Katri, peguam yang saya rasa sangat membantu KJ, kami sebagai host dan juga membantu pemahaman rakyat dan penonton KS, kerana beliau mengupas dan meletakkan satu perspektif kenapa ada gelombang persoalan yang timbul berkenaan dengan perkara ini. Dan saya rasa dia telah menjelaskan apakah peruntukan perlembagaan yang ada. Beliau secara jelas mengatakan tidak boleh dikatakan PM tidak terbabit dalam pelantikan hakim. So itu bukan isu yang boleh dipertahankan langsung ataupun dakwaan yang boleh dipertahankan langsung bahawa PM tak terbabit. Clear, PM terbabit. Dia menimbulkan persoalan-persoalan dengan bahasa yang mudah. Apakah yang menjadi pertikaian, kenapa nampaknya bahawa Suruhanjaya Pelantikan Hakim punya recommendation ataupun cadangan tidak diambil tindakan. Kenapa ada isu di mana ura-ura individu tertentu yang hendak dinaikkan kepada jawatan tertentu itu, individu itu pula dikelilingi dengan beberapa persoalan integriti. Dan ini menjadi isu kepada apa yang membuatkan orang kurang puas hati. Jadi saya rasa penjelasan yang agak mudah. Cuma ada perspektif balas yang mungkin kita boleh bincang selepas ini. Ya, apakah pandangan Syaril tentang host kita pada episod yang lepas? Ya, Puan Naila Huda. Saya rasa memang menarik untuk kita bawa host tetamu yang datang daripada background ataupun latar belakang berbeza. Pada kali pertama kita jemput ataupun KJ bersama dengan Zaidil Baharudin yang memang juga ahli politik lah, walaupun datang daripada parti yang berbeza tapi bersama dengan kita satu ketika dahulu daripada parti UMNO dan dah biasa bercakap tentang politik hidup, politik dan sebagainya. Apabila kita panggil wartawan, kita mengharapkan ataupun kita membayangkan akan ada satu perspektif yang lain yang datang daripada individu tersebut. Dan saya rasa dapat sedikit bibit-bibit bagaimanakah seorang wartawan akan menjadi host KS. Kerana bila menjadi wartawan itu, mungkin insting pertama Naila adalah untuk mengulas dan menganalisa dan memastikan bahawa setiap perspektif itu diwakili dan juga menimbulkan question ataupun persoalan tanpa sangat meletakkan pandangan ataupun opinion beliau sendiri. Saya rasa itu yang ambil masa sedikit lah, sebab tak semua orang yang akan terus boleh duduk dalam atas sofa KS dan terus ada pandangan, terus tahu bagaimana mengartikulasi pandangan tersebut, menyusun ayat dan sebagainya. Saya sendiri KJ dan mungkin KJ sendiri pun mengambil masa. Saya rasa dalam episod pertama, kedua, ketiga kita pun lain mungkin dinamikanya dan dimensi dia berbanding dengan selepas beberapa episod kita dah matang sikit macam mana nak buat KS ni. So saya rasa perlu terus mencuba sama ada host yang sama, host yang baru, untuk kita carilah matlamat kita memastikan ada suara-suara yang lain daripada K dan S. Saya rasa good effort. Macam mana pandangan K? Saya rasa good effort. Bukan benda yang saya rasa semula jadi kepada beliau.
sebab beliau dah, saya rasa, berpuluhan tahun telah pun dilatih sebagai seorang broadcast journalist. Dia bangga dengan umurnya muda, jadi KJ tak boleh kata puluhan tahun dia dah kerja. Dia belum bekerja puluhan tahun kot. Berbelas tahun lah kot. Berbelasan tahun. Tetapi inilah yang saya sebutkan tadi, perbezaan antara berita dan podcast. Ramai yang kata, apa beza podcast dengan berita? Kita bukan penyampai berita. Kita memberi analisa tentang berita. Maknanya kita ada pendirian dan pandangan. Kita bagi pandangan, kita beri pendirian, kita buat editorialize apa pandangan kita, dan kita berhujah. Sometimes, many times, Syaril dengan saya mempunyai pandangan yang berbeza, hujah di situ, dan kita serah kepada pendengar dan penonton untuk membuat rumusan masing-masing. So, I think somebody yang train dalam broadcast journalist ataupun penyampai berita di TV akan mengambil sedikit masa lah untuk sesuaikan diri dalam konteks ataupun dalam format podcast ini yang lebih mempunyai pandangan yang bebas ataupun opinion sendirilah. But I think a good start, dan mungkin kita boleh jemput semula untuk saya lihat ada beberapa komen yang ada yang positif, ada yang menyindir dan sebagainya, tapi macam kedua-dua KJ dan saya cakap lah, benda ni ambil masa dan tak semula jadi macam KJ katakan kepada semua orang. Tapi kemampuan itu ada, cuma perlu maybe exercise that muscle. Maybe in hindsight, Syaril, the first episode dengan guest ni macam Zaidil diadakan tanpa guest, tetamu yang agak heavyweight lah mungkin. Cuma di dalam kes Zaidil tu, saya nampak beliau menyinar sewaktu mewawancara tetamu. So kadang-kadang kena tengok jugalah kan, setengah-setengah orang tu dia seronok bertanya soalan, dia seronok mempersoal pendirian tetamu yang hadir. Setengah pihak mungkin lebih kepada analisa. Jadi benda ni ambil masa lah, macam kedua-dua kita kata, ambil masa untuk cari yang terbaik dan juga meningkatkan kemampuan seseorang ini untuk menjadi host. Actually, Mr. Zaidil pun ada tetamu juga kan, dia berkenaan dengan harga ubat. Anyway, it's something that kita boleh meneruskan, sebab kita tak nak KS ni hanya ada sewaktu KS ataupun KJ dan Syaril ada, dan mungkin ia boleh menjadi satu platform yang melibatkan lebih ramai lagi host dari masa ke semasa. Balik kepada isu yang hangat yang dibincang pada episod bersama dengan Hanif Katri, dan masih lagi tidak ada titik noktah dia, adalah berkenaan dengan kebebasan kehakiman, Badan Kehakiman. Semalam pada 14 hari bulan Julai, pada hari Isnin, satu perarakan telah pun diadakan di Putrajaya yang bermula daripada Istana Kehakiman, iaitu tempat di mana ada Mahkamah Persekutuan dan juga Mahkamah Rayuan, dan lebih kurang 400 peguam dan juga aktivis-aktivis telah pun berarak daripada Istana Kehakiman di Putrajaya ke pejabat Perdana Menteri di Putra Perdana, dan perarakan ini dianjurkan oleh Malaysian Bar sebagai tindakan simbolik mempertahankan kebebasan kehakiman. Turut hadir bekas peguam negara Tommy Thomas, ada ahli-ahli politik daripada Parti Perikatan Nasional, bekas Menteri Undang-Undang Datuk Seri Taqiyuddin, Tan Sri Rais Yatim, bekas sekali lagi bekas Menteri Undang-Undang, Timbalan Presiden PKR Puan Nurul Izzah Anwar pun hadir, dan Presiden Malaysian Bar Saudara Muhammad Ezri telah pun menyerahkan memorandum kepada Datuk Zamri Misman, iaitu Ketua Pengarah Jabatan Hal Ehwal Undang-Undang di bawah JPM, bahagian Hal Ehwal Undang-Undang di bawah JPM, mewakili Perdana Menteri. Antara intipati memorandum oleh Badan Peguam Malaysia adalah pelantikan kepimpinan kehakiman yang segera, yang mengikut integriti yang tinggi, supaya hakim-hakim mempunyai akhlak yang tidak tercemar, integriti dan reputasi yang tidak tercela. Juga telah pun sentuh berkenaan dengan pendedahan minit mesyuarat
jawatan kuasa pelantikan kehakiman dan minta supaya ada siasatan di atas di atas intipati tersebut ataupun di atas apa yang telah pun dibincang dalam jawatan kuasa pelantikan hakim. Penubuhan Suruhanjaya Siasatan Diraja dan juga berkenaan dengan sama ada wujud campur tangan terhadap badan kehakiman sebagaimana yang telah pun dibangkitkan oleh bekas Ketua Hakim Negara, dan juga supaya kekosongan hakim diisi dengan cepat untuk mengelak krisis keadilan. Syaril, saya tak pasti Syaril dapat mengikuti apa yang berlaku semalam, tetapi ini sudah pun menjadi satu krisis keyakinan terhadap badan kehakiman dan juga terhadap kerajaan seperti mana yang disebut oleh Hanif Katri, disebabkan Perlembagaan Persekutuan, disebabkan JAC ataupun Judicial Appointments Commission Act. Memang ada peranan Perdana Menteri dalam pelantikan hakim. Perdana Menteri tak boleh kata saya tak terlibat. So sebab itulah ini telah menimbulkan krisis keyakinan bukan hanya terhadap keadaan kehakiman, badan kehakiman di negara kita, tetapi juga terhadap kerajaan dan juga Perdana Menteri, disebabkan kekosongan Ketua Hakim Negara, kekosongan Presiden Mahkamah Rayuan yang tak diisi. Saya difahamkan akan mungkin pelantikan akan dibuat pada minggu ini, sebab sekarang ini dan esok lusa akan berlangsung mesyuarat Majlis Raja-Raja, dan barangkali kebarangkalian tinggi nama pun sudah ada dan akan dikemukakan. Sebelum saya minta pandangan Syaril, saya just nak rujuk juga kepada berita ini kita petik daripada akhbar utusan Malaysia. Front page utusan Malaysia hari ni, supaya kita boleh rujuk kepada sumber lah, bukan kita yang cakap, kita rujuk kepada sumber. Muka hadapan utusan Malaysia pada hari ini, headline dia adalah tiada nama Terry Rudin. Ya, tiada nama Terry Rudin. Dan ini merujuk kepada perjumpaan semalam yang saya sebutkan tadi, we alluded to, ada sedikit pemberontakan. PM jumpa dengan ahli parlimen daripada Pakatan Harapan semalam dan difahamkan bahawa PM Datuk Seri Anwar menyebut nama Terry Rudin. Terry Rudin ni adalah sosok yang hangat. Tak payah sebut kenapa hangat, tapi dia ni tengah hangat. Dulu Peguam Negara, lepas tu jadi Hakim Mahkamah Persekutuan, dan dikatakan akan jadi antara number 1 atau number 2 lah, sama ada Ketua Hakim Negara ataupun Presiden Mahkamah Rayuan. Tetapi ada sumber yang mengatakan tiada nama Tan Sri Ahmad Terryudin Muhammad Saleh sebagai calon Ketua Hakim Negara. Anwar menyebut nama Terry tiada dalam senarai untuk dipersembahkan kepada Yang di-Pertuan Agong bagi mengisi kekosongan jawatan dalam institusi kehakiman. Penjelasan itu dikatakan diterima baik ke semua ahli parlimen PH selepas sesi soal jawab antara mereka dan Perdana Menteri. So, apa pandangan Syaril? Adakah ini satu usaha daripada Perdana Menteri untuk mungkin backtrack sedikit? Kalau ada satu ketika dahulu usaha untuk menaikkan Terry Rudin karakter sebagai Ketua Hakim Negara, mungkin sebab apa yang saya katalah, ini memang PH punya roti dan mentega. Ini roti apa? Bread and butter, roti dan mentega. Scones and strawberry jam. Ini memang dia punya makanan ruji lah. Kalau dia buat benda ni juga, dan dia tak ambil kisah tentang pandangan dia punya base, dia punya asas sokongan terhadap isu seperti kehakiman ini, then there's going to be considerable damage lah. Mungkin sebab itulah yang dilihat bahawa ada sedikit reversal. Ya, sebelum saya respon tu, mungkin nak sambungkan supaya mereka yang mungkin terlepas episod lepas tidak tertinggal. Selain daripada apa yang berlaku semalam dalam bentuk majlis peguam dan sebagainya, kita kena ulas sedikit sebab tuntutan-tuntutan yang dibawa oleh Rafizi Naim ataupun ahli-ahli Parlimen PKR dalam satu sidang media yang dipimpin oleh
yang Datuk Seri Rafizi Ramli sendiri. Penumbuhan Suruhanjaya Siasatan Diraja itu yang dipohon oleh Rafizi. Satu siasatan dan proceeding oleh Jawatan Kuasa Pilihan Khas Parlimen, itu tuntutan kedua. Ketiga, seperti mana semalam, pelantikan segeralah untuk mengisi kekosongan jawatan dalam institusi kehakiman. Tetapi apa yang Rafizi cuba tekankan adalah pelantikan itu sepatutnya mengikut pencalonan daripada Suruhanjaya Pelantikan Hakim yang asal, yang belum lagi diubah komposisinya selepas persaraan Tengku Maimun. Dan kalau nak ubah pun perlu hanya dibuat selepas nombor 1 dan nombor 2 dah selesai. RCI dah selesai, Jawatan Kuasa Pilihan Khas Parlimen dah selesai. Tapi itu saya rasa kurang praktikal lah, sebab nak tunggu RCI dan Jawatan Kuasa Pilihan Khas you can't wait for that. You have to fill in the vacancies kena mengisi. So mungkin apa yang Rafizi actually is asking for is follow the initial GAC recommendations, whatever they were lah, dengan andaian bahawa GAC telah pun memberikan nama dalam bulan-bulan sebelum ini, tetapi tidak diambil tindakan oleh PM. Dan keempat, secara umumnya mereka menuntut ahli-ahli parlimen tanpa mengira parti juga bersama dalam perjuangan inilah. So ada color di sebalik apa yang sedang berlaku, bukan hanya satu march ataupun satu perarakan, tetapi ada juga gerakan daripada kalangan ahli-ahli parlimen PKR sendiri. So adakah apa yang katanya berlaku baru ini, di mana mungkin ada backtrack daripada PM, adakah disebabkan tekanan yang beliau hadapi? Saya rasa kalau ada backtrack, sebab sudah tentu dalam kalangan penyokong tegar PMX yang kata ini bukan backtrack, memang daripada asal tidak ada nama sekian-sekian kan. Tetapi kalau kita buat andaian itu, sebab contoh Hanif Khatri agak jelas kenapa andaian itu ada asas, walaupun dia tak mendakwa secara eksplisit, tapi ada asas kenapa kekhawatiran ini timbul. Maka jawapannya sudah tentu ya KJ, sebab tekanan yang beliau hadapi ni bukan hanya perarakan semalam, tapi macam saya sebut Rafizi, kemudian penyokong-penyokong asas Pakatan Harapan dalam media sosial, dalam kalangan mereka yang contohnya lah KJ, golongan lawyer tu sendiri. Ini kita ambil shorthand lah, just the lawyer group, right? Mereka ni saya rasa tak undi PH kot, sebab tak pernah tak undi Pakatan Harapan. Golongan peguam, golongan lawyer, mereka ni semua most of the time, bar council dan sebagainya, dikaitkan dengan menjadi penyokong asas Pakatan Harapan. Oh ya ke? Bukan diorang penyokong Tegar UMNO? Bukan penyokong Tegar UMNO, walaupun saya tak kata semua individu, tetapi dari segi institusi, dari segi the vocation itself, you talk to lawyers talking about human rights dan sebagainya, saya tak rasa mereka sokong UMNO dulu ataupun Barisan Nasional. So apabila ada gerakan seperti ini, sudah tentu menjadi tekanan yang agak serius kepada PMX. So I guess if nama itu diubah, maka itu sudah tentu analisanya is that there was a backtrack. Cuma KJ, kalau kita boleh sambung analisanya, saya fikir ada satu benda yang kalau penyokong tegar PM nak gunakan ataupun nak defend, they have an opportunity. Let me explain this KJ. Sebab dalam kalangan mereka yang tidak puas hati dengan apa yang berlaku, ada satu perbezaan pandangan sikit, ada ketidaksepaduan, ada perbezaan matlamat dalam kelompok yang marah ni. Iaitu sama ada matlamat mereka ialah untuk reformasi JAC itu sendiri dan mengubah peranan Perdana Menteri, malah menghentikan, mengeluarkan peranan Perdana Menteri dalam pelantikan hakim itu sendiri. Contoh Latifah Koya, bekas Suruhanjaya SPRM dan juga bekas ahli dan kepimpinan PKR satu ketika dahulu. Tengku Maimun sendiri, saya rasa semua sedia maklum, ada bagi satu ucapan satu ketika tak berapa lama dahulu yang mencadangkan bahawa peranan PM patut dikeluarkan daripada pelantikan hakim, tak payah ada langsung peranan PM di situ. So ada grup yang nak itu KJ. Mereka nak lebih jauh untuk memperjuangkan reformasi yang total, take out the PM's role altogether. Tapi tak semua yang berkedudukan sebegitu, tak semua yang tak puas hati sekarang sanggup ataupun sedia sampai ke satu level mengatakan bahawa there should be no involvement of Perdana Menteri. Misalnya contohnya Hanif Khatri sendiri, dalam episod tempoh hari, beliau jelas tidak selesa dengan apa yang berlaku, tetapi beliau juga jelas dia tak minta PM itu tidak ada terbabit dalam pelantikan hakim, sebab bagi dia ini adalah
sebahagian daripada cara demokrasi kita berjalan, dan dia tak minta ubah itu. Dia cuma minta buatlah dengan telus dan buat dengan betul, dan individu yang sepatutnya dicalonkan, bukan individu yang berpihak kepada mana-mana kerajaan dan sebagainya. Itu yang lebih serius, bukan mengeluarkan peranan PM. So bila ada perbezaan matlamat seperti ini, maka you can shift the narrative to something else. Dan I think this is a strategic issue lah dari kalangan mereka yang betul-betul nak perjuangkan apa yang berlaku sekarang ini. Sepatutnya fokus on the real issue. Nah, isunya adalah keterusan, isunya adalah individu yang berintegriti, isunya adalah apakah yang berlaku dari segi pencalonan JSC, kenapa tak ikut. Isunya adalah kenapa lambat lantik sampai katanya ada 30 hakim senior yang ada kekosongan. That is the issue. Don't overreach. If you overreach, dan timbul satu lagi perbahasan yang berbeza tentang asas perlembagaan, tentang apakah moralnya, kenapa kita kena ada peranan Perdana Menteri, then you have lost the narrative. So saya rasa itu satu jendela di mana kalau komunikasi ini tidak diperketat, maka akan ada kekeliruan, dan akhirnya apa yang sepatutnya menjadi satu isu besar, soal ketelusan, boleh didilute menjadi satu isu lain yang terlalu luas that can confuse the narrative. And kalau saya berkedudukan di peringkat penyokong tegar PMX, that's what I would be doing. I would be saying, kenapa orang yang cakap sekarang ni keluarkan peranan PM dalam pelantikan hakim, sewaktu Pakatan Harapan 22 bulan Tun Mahathir menjadi Perdana Menteri, tak ada pun ataupun tidak ada gerakan besar seperti ini. So then it changes the politics, it changes the narrative. Sewaktu JAC, Judicial Appointments Commission, akta dia digubal, dia di bawah pentadbiran almarhum Tun Abdullah Ahmad Badawi, Pak Lah. So JAC ni telah pun dicadangkan oleh Pak Lah, rentetan daripada krisis kehakiman skandal VK Lingam pada tahun 2007. Dan pada skandal itu ada rakaman video, dan ada tuduhan bahawa ada campur tangan dalam pelantikan hakim-hakim besar ataupun jawatan utama dalam badan kehakiman negara. Jadi satu akta telah pun diperkenalkan, Akta 695 yang menubuhkan Judicial Appointments Commission. Ia tidak bercanggah dengan perlembagaan, sebab peranan perlembagaan ataupun peranan Perdana Menteri menasihatkan Yang di-Pertuan Agong dan berunding dengan Majlis Raja-Raja masih lagi ada. Cuma JAC ini ditubuhkan sebagai satu peringkat tapisan, supaya nama-nama yang diberikan kepada Perdana Menteri itu telah pun melalui satu tapisan yang ketat, yang menjaga integriti dan juga akhlak moral seorang calon, terutamanya bagi jawatan-jawatan utama Ketua Hakim Negara, Presiden Mahkamah Rayuan, Hakim Besar Melaya, Hakim Besar Sarawak dan Sabah, dan juga hakim-hakim di mahkamah-mahkamah Persekutuan Rayuan dan sebagainya. Saya masih lagi ingat sebab pada waktu penggubalan itu, Pak Lah berpandangan bahawa kita kena pastikan bahawa Perdana Menteri, tak kira lah siapa, Perdana Menteri sama ada dia ataupun Perdana Menteri yang akan datang, tidak ada kuasa untuk melantik sewenang-wenangnya sesiapa sahaja yang dia rasa sesuai untuk menjadi untuk jawatan utama dalam badan kehakiman negara. Ia adalah satu safeguard against executive dominance in the appointment of judges. Dan pada waktu itu ada perbincangan sama ada Perdana Menteri sepatutnya terikat dengan cadangan daripada JAC, ataupun Perdana Menteri mengambil nama-nama yang dicadangkan oleh JAC sebagai panduan dan juga sebagai satu asas moral untuk membuat nasihat ataupun untuk menasihatkan Yang di-Pertuan Agong. So that's where that tension came in. Sama ada nak mengikat tangan Perdana Menteri sepenuhnya
ataupun memberi sedikit ruang kepada Perdana Menteri. Sebab itulah JAC mencadangkan nama. Perdana Menteri boleh menolak tanpa had dan minta senarai baru daripada JAC. So dia boleh ada back and forth. Tetapi premis back and forth tu adalah premis yang berasaskan kepada integriti lah. It cannot be a case where Perdana Menteri tolak sampai dia dapat orang yang dia nak. Dia kena ada the spirit of the law adalah menolak, kata give me a few more names. Dan daripada nama-nama itu mungkin ada konsensus antara JAC yang dipengerusikan oleh Ketua Hakim Negara, Perdana Menteri, dan ia dibawa ke yang Perkenan Yang Tuan Agong. Similarly, kalau kita tengok, saya check balik pelantikan ke Mahkamah Supreme Court, Mahkamah Agung United Kingdom melalui proses yang sama juga. Ada Special Selection Commission yang mana dipengerusikan oleh Presiden Mahkamah Agung United Kingdom ataupun President of the Supreme Court dan beberapa wakil-wakil yang lain dalam komisen, dalam jawatan kuasa tersebut. Selepas itu dilantik ataupun disenarai pendek, dan selepas itu akan ada satu recommendation, single recommendation, one name. Dan nama itu akan diserahkan kepada the Lord Chancellor in the UK. I'm saying this because you're in the UK now. Lord Chancellor ini Menteri Undang-Undang dia lah, Secretary of State for Justice, yang juga dikenali sebagai the Lord Chancellor. The Lord Chancellor can accept the recommendation or reject it once and ask the Commission to reconsider once. Dan selepas itu dia akan serah nama itu kepada Perdana Menteri, dan Perdana Menteri akan nasihat in the case of Britain or King Charles or the monarch untuk membuat pelantikan tersebut. So dia lebih ketat sikit lah. Dia bagi hanya sekali saja, boleh tolak sekali, minta satu lagi nama. But basically masih lagi ada kuasa eksekutif. Dia eksekutif tak terikat secara total. Dia ada one chance to send the name back and then to come. Di Amerika Syarikat pula lagi political the process, as you know Syaril. Kalau nak lantik sama ada Chief Justice or Associate Justice of the Supreme Court, dia akan dapat nomination daripada Rumah Putih, daripada Presiden, incumbent Presiden, tetapi mesti dapat confirmation daripada Senate, dan di situlah akan berlangsung pertarungan yang hebat antara Republican dan Demokrat. So kalau kita tengok komposisi Mahkamah Agung di Amerika Syarikat, memang dia akan berdasarkan kepada the ruling party at the time lah, sama ada Presiden ataupun siapa yang menguasai Kongres pada waktu itu. So coming back to this, saya rasa mesti ada sedikit peranan eksekutif, sebab itu juga adalah satu check against the judiciary itself. Tetapi tidaklah sampai tahap di mana mungkin pihak eksekutif dalam konteks Malaysia boleh tolak sampai dia dapat nama yang dia nak. So that is something to be worked out lah. Kalau sekiranya kita nak mengikat tangan Perdana Menteri sepenuhnya dan tidak langsung ada peranan, itu juga problematik, sebab we have an executive, dan executive juga ada peranan untuk memberi dia punya judgement berkenaan dengan siapa yang sesuai untuk menjadi seorang hakim. So that's my view bila saya mengimbas kembali apa yang telah dilalui oleh Pak Lah. He was very much of the view that tangan Perdana Menteri tak boleh terikat sepenuhnya, tetapi the spirit of the JAC, bukannya Perdana Menteri tolak sampai dia dapat nama yang dia nak, adalah a back and forth that is reasonable untuk mendapat nama yang sesuai. So the problem with that analysis KJ ataupun pendirian itu, kalau saya just devil's advocate lah, ialah dalam kes United Kingdom, US ni lain lah, especially in the Trump era kan, tapi dalam kes United Kingdom dan demokrasi-demokrasi lain, dah ada kematangan yang agak tinggi untuk convention tertentu terpakai KJ. Jadi walaupun benda itu mungkin tidak spelled out super explicitly, and dalam kes United Kingdom pun sebenarnya quite explicit macam KJ bacakan kan, dia hanya boleh tolak sekali. But yang lebih kukuh ialah dah ada convention. So seorang Perdana Menteri yang mungkin letter of the law ada satu ruang yang agak luas, tapi dia takkan berani dan takkan terfikir untuk melangkaui
batas yang tidak jelas itu ataupun tidak eksplisit, tidak hakiki, tapi batasan itu semua orang tahu ada, iaitu jangan melantik, jangan even consider individu yang ada masalah, jangan sampai tolak 3, 4, 5 kali. Dalam kes UK tak boleh lah sebab dia sebut sekali saja, tapi kalau dia tak sebut pun KJ, saya yakin dah ada convention yang kukuh. Dalam Malaysia, isu dia ialah kalau undang-undang yang kita mungkin sewaktu penggubalan itu, saya tak pasti sama ada benar atau tidak, KJ boleh sahkan sedikit sebanyak mungkin. Sewaktu Suruhanjaya Pelantikan Kehakiman yang diwujudkan dan akta itu digubal, sudah tentu ada perbahasan yang sukar untuk kita mencari kata sepakat. Adakah patut ikat tangan PM atau tak patut ikat tangan PM? Maka kita biarkan sedikit silent. So kalau kita baca akta JSC, dia tidak sebut bahawa Perdana Menteri mesti mengikut ataupun tak payah ikut. Dia kita kena baca bersamalah akta JSC itu dengan perlembagaan. Maka bila ada sedikit kawasan kelabu seperti ini, maka tafsiran yang akan berlaku dan komentari yang akan berlaku akan mengikut masa dan kesesuaian itu. Sebab itu sekarang ni kita tengok keluar kenyataan daripada Menteri Undang-Undang Azalina Othman, yang pada tafsiran saya, cara saya baca statement dia adalah menegaskan bahawa JSC ni boleh nasihat lah, tapi in the end it's up to PM, it's up to Majlis Raja-Raja. Dan lebih besar daripada Menteri Undang-Undang KJ adalah kenyataan dan titah Istana Negara sendiri yang berlaku minggu lepas, lebih kurang, yang mana Yang di-Pertuan Agong mentitahkan bahawa jangan kita politikkan, okay fine, jangan politikkan pelantikan hakiman. Tapi kalau saya tafsir kenyataan ataupun titah tersebut, lebih kurang juga menegaskan bahawa JSC ni adalah satu akta, fine you ada, tapi akhirnya tak mengubah hakikat bahawa PM yang akan menasihati yang di-Pertuan Agong Majlis Raja-Raja untuk buat pelantikan. So saya lihat dalam ada naratif yang cuba meletakkan peranan JSC itu lebih kecil daripada mungkin golongan yang mahu JSC itu lebih besar. So ini yang berlaku apabila undang-undang itu tidak begitu jelas apakah peranan kukuhnya. Maka mungkin apa yang boleh kita fikir selepas kemelut ini selesai insya-Allah ialah sesiapa pun yang ada agenda reformasi ini mungkin boleh tambah baik akta JSC, dan we have a national debate. Apa yang kita nak sebenarnya? Saya pun berwaspada lah nak kata tolak terus peranan PM, sebab I think there is an argument that in our kind of system you need some sort of executive say. But mungkin the guardrails need to be tighter, dan kalau guardrails tu nak tighter, maybe it comes with some reforms in either the JSC Act itself ataupun disekalikan dengan sedikit pindahan perlembagaan. So balik kepada semangat JSC yang saya cuba nak ingatlah apa sebenarnya hasrat almarhum Pak Lah because he really wanted judicial independence. Dan beliau dikenali sebagai seorang Perdana Menteri yang resisted any pressure untuk campur tangan dalam judiciary. Pada waktu beliau ada beberapa keputusan yang melibatkan Perdana Menteri hari ini yang mana the pressure was tremendous dan dia memang langsung tidak campur tangan. Hasrat sebenar Pak Las, kalau saya ingat betul lah, adalah untuk memastikan bahawa yes ada eksekutif tetapi dia tak boleh endless rejection of names lah. Mungkin saya cadangkan if it is true to the spirit of what Pak Lah wanted, it's a one time, macam dekat UK lah, you boleh minta sekali, okay yang ini tak sesuai, give me another name, and then after that nama itu kena bawa ke Yang Tuan Agong. So maybe pindah supaya guardrails macam Syaril sebutkan tadi, eksekutif boleh minta sekali ataupun dua kali nama yang berbeza. Supaya mungkin senarai dua nama boleh dibawa kepada Perdana Menteri dan Perdana Menteri boleh pilih daripada dua nama. So spell it out lah. Spell it out. Tak ada kelonggaran seperti mana yang wujud pada hari ini di mana tak ada had Perdana Menteri menolak nama daripada JSC. So that's one. Yang kedua, yang ini saya ingat dengan jelas bahawa Pak Lah wanted it differently, iaitu ahli komposisi JSC itu sendiri. Sebab komposisi JSC sekarang 5 daripada 9 ahli dilantik oleh PM. So Pak Lah actually wanted it so that
ahli JAC ni majoriti dia adalah majoriti yang tidak dilantik oleh eksekutif, yang mempunyai pandangan dan juga perspektif yang berbeza, supaya tidak ada conflict of interest, supaya pelantikan orang tu dalam JAC itu sendiri tidak datang daripada Perdana Menteri. So maybe boleh dilihat semula dari segi komposisi ahli JAC itu sendiri. Ya, sebab macam KJ jelaskan, dua benda itu ada double lock yang sebenarnya memberi kelebihan besar kepada sesiapa yang jadi PM. Satu ialah you boleh non-stop minta dan boleh reject nama dan minta baru. Dan kedua ialah komposisi JAC itu majoritinya adalah orang yang individu yang kelayakan tetapi adalah yang dilantik oleh PM sendiri. Satu lagi cadangan kalau boleh dipertimbangkan adalah barangkali kita kena fikir sama ada ketelusan proses JAC itu sendiri perlu dipertingkat. Sebab setakat ini saya faham, malah kita boleh bincang selepas ini ada isu OSA dan sebagainya, minit mesyuarat yang dikatakan bocor. Adakah perlu tiba satu ketika di mana walaupun kita tak perlu tahu kandungan mesyuarat secara penuh, tetapi untuk jawatan-jawatan tertentu, andai kata seorang Perdana Menteri menolak recommendation yang datang daripada JAC, mungkin ketelusan apakah pencalonan JAC itu juga perlu dipertimbangkan untuk diberitahu kepada khalayak. Maknanya, in the moment that you reject the names that came from JAC, menjadi satu kebolehan untuk kita sebagai rakyat ataupun demokrasi kita mengetahui apakah nama-nama yang telah dicalonkan oleh JAC itu sendiri. Menambah ketulusan ini supaya spekulasi yang sekarang ni timbul misalnya akan berkurangan, sebab orang akan tahu exactly apa yang ditolak oleh seorang Perdana Menteri, dan ia akan meletakkan satu lagi barrier untuk seseorang Perdana Menteri untuk menolak dengan sewenang-wenangnya. Sebab dia tahu kalau dia tolak, maka nama-nama yang ditolak itu akan menjadi kepengetahuan umum dan mereka akan mungkin ataupun individu PM itu boleh membayar kos politik dan sebagainya. So that's one more potential reform yang boleh kita pertimbangkan. So Syaril berpandangan bahawa minit mesyuarat JAC ini wajar didedahkan? Oh, tidak sama sekali KJ. Saya tidak mahu disiasat OSA bukan minit yang bocor, tetapi you are in favor secara prinsip. So I'm in favor not all the minutes, but in the event that you reject the nomination, maka nama-nama yang dicalonkan itu haruslah diumumkan. Maka you know what I mean? So not all the minutes obviously, but just in the event that you reject, then at least it adds a political cost kepada Perdana Menteri menolak. Dan mungkin juga bukan hanya penolakan, tetapi kalau ada cadangan daripada JAC, saya rasa wajar diumumkan juga. JAC telah memilih orang ini untuk 4 orang, 5 orang, 2 orang, whatever. I think that's fair atas hujah-hujah yang general lah, tak payah pergi satu persatu. Sama ada dia punya rekod penghakiman dia dia punya based on dia punya written judgment, based on dia punya kecekapan dan sebagainya. Mungkin saya antara ahli parlimen dulu, saya antara ahli parlimen yang sebenarnya baca, sebab setiap tahun ada laporan tahunan Suruhanjaya Pelantikan Kehakiman. Dan saya baru check, dia ada PDF dekat jac.gov.my, laporan tahunan Suruhanjaya Pelantikan Hakim. Dan kalau kita tengok dia punya ni, dia akan spell out lah apa kuasa, fungsi, peranan Suruhanjaya Pelantikan Hakim. Dia ada gambar semua anggota dia. Tetapi bila datang government type document. Apa dia? Government type document lah. Government type ataupun political party, banyak gambar lah. Gambar dia pergi sana pergi sini, gambar mesyuarat lah. And then pelantikan hakim, dia ada section pelantikan hakim, kriteria pemilihan hakim Mahkamah Atasan. Tetapi dia just spell out lah dalam section ni macam mana. Lepas tu dia ada ringkasan pelantikan hakim Mahkamah Atasan dan Pesuruhjaya Kehakiman tahun 2024, Judicial Commissioners. So dia akan katalah bilangan pelantikan hakim besar, Mahkamah Tinggi Melaya seorang, Hakim Persekutuan 3, Mahkamah Rayuan 8, 19. Dia tak sebut bagaimana, kenapa. Dan selepas itu ada senarai gambar lah, gambar hakim itu menerima watikah daripada Yang Tuan Agong. So I think you're right. Saya rasa laporan macam ni tidak cukup lah, tidak memadai
untuk memberi keyakinan terhadap JAC. Kena ada sedikit like you said, openness. why certain judges were recommended, dan kalau ditolak, kenapa eksekutif kena bagi sedikit hujah jugalah kenapa pencalonan tersebut ditolak dan diminta nama baru daripada eksekutif. Sebab bila benda macam ni diselubungi rahsia, dan mungkin selama berdekat kita merdeka itu sistem dia, tapi mungkin kita dah sampai satu tempoh ataupun masa tak perlu lagi segala-galanya macam ni diselubungi rahsia. Sebab ni bukan soal keselamatan negara kan, ini soal integriti satu badan yang sangat penting kepada demokrasi kita sendiri. Jadi kalau kita adalah pejuang demokrasi, patutnya pembaharuan-pembaharuan ini menjadi satu benda yang boleh kita pertimbangkan. Ya, tetapi yalah, tapi budaya kerahsiaan ni agak sukar untuk dibuang. Sebab bila dah berada di tempat kerajaan ni, orang yang dulu percaya kepada ketelusan dan semua ni, dia jadi watak lain pula. Dia menjadi pejuang OSA. Yeah, it's amazing what a leaked document can do to defend the rakyat. Now imagine if we had transparency in governance all the time. Tahun 2015 disebut oleh siapa ni? Fahmi Fazil. Yeah. 2015 tu kenyataan dia. It's amazing. Dan saya fahamkan tweet tersebut dipadam. Ya. No. Tetapi sebelum tak sempat sebelum ada screenshot yang berbagai lah. Cuma kalau back to that point KJ, tanpa kita terlalu personal, isu ni bukan hanya Fahmi Fazil. Sebab OSA ni, saya baca balik manifesto Pakatan Harapan yang baru ni, yang 2022 punya pilihan raya, menyemak dan memansuh akta hasutan, akta komunikasi multimedia, akta mesin cetak. Ini semua akta-akta yang sekarang ni masih lagi hebat menjadi digunakan. Dan ada satu lagi ayat, memperkenal Akta Kebebasan Maklumat, Freedom of Information Act, dan mengehadkan penggunaan akta rahsia rasmi OSA kecuali terhadap perkara yang boleh menggugat keselamatan negara. Klasifikasi hendaklah tertakluk kepada keputusan jawatan kuasa parlimen dan bukan budi bicara menteri. So OSA patutnya tak digunakan sangat, dan kalau nak gunakan hanya untuk keselamatan negara, dan siapa boleh definisikan keselamatan negara itu adalah parlimen, bukannya menteri. So itu janji manifesto Pakatan Harapan sendiri, dan ini bukan satu isu yang boleh dia orang nak salahkan ni kerajaan perpaduan lah, UMNO ada dalam kerajaan tu lah. Ini PH sendiri punya isu, dan kenapa mereka jelas tidak menggunakan prinsip yang sama apabila sudah ada di tampuk kuasa. Ya. So boleh kita cakap sikit tentang politik je? About this, the politics of this. The politics of this judicial crisis ni. Yeah. Okay. Just a bit, sebab saya dapat rasa there's a vibe yang benda ni agak serius lah. Dia the anger, kemarahan bagi mereka yang mengikuti isu ni adalah kemarahan yang benar. Dia bukan kemarahan yang dibuat-buat, dia bukan sikit-sikit. Dan ini base PH tau. Orang yang ikut benda ni base PH. Right. Ini dia punya their hardcore supporters lah. Dan saya ulas sedikit sebanyak bersama dengan Naila minggu lepas. Saya kata isu dia adalah ni, adakah ini isu yang boleh menangkap imajinasi begitu ramai orang? Dan kita belum jelas lagi adakah itu akan berlaku. Tetapi yang menjadi persoalannya adalah macam KJ dan saya katakan, ni adalah penyokong tegar PH yang selama ini tidak ada alternatif lain. Tetapi kalau Rafizi dan kelompok-kelompok Rafizi dilihat semakin agresif dan vokal, maka akan ada peralihan sokongan, ada individu yang mereka boleh meletakkan harapan itu kepada individu lain dan bukan kepada PMX ataupun kerajaan madani. So itu satu isu yang perlu diambil serius dari segi politik. Keduanya ialah kalau kita lihat komentar di media sosial dalam akaun-akaun pemimpin PKR dan kerajaan sendiri, itu adalah komen-komen yang serius lah, yang saya rasa membuatkan saya teringat pada tahun 2016, 2017 sewaktu sebelum kekalahan Barisan Nasional PRU 2018. Dia ada mood yang serupa. Saya tak boleh nak ukur lah kan. Kita tak boleh nak ukur kemarahan itu level apa. Tapi kemarahan itu ada. Dan kalau tak diurus dengan baik boleh menjadi satu titisan ataupun titisan terakhir yang melimpahkan air dalam tempayan.
ataupun the straw that breaks the camel's back. I think this is one of those moments yang at least for the hardcore supporters of PH, maybe this is the moment they say, I'm not going to vote the next election. Then this is a serious threat. Tapi macam kita sebutkan tadi, saya rasa keadaan ni tidaklah menjadi keadaan yang tak boleh diselamatkan. Saya rasa kalau betul, benar apa yang berlaku semalam, tak kisahlah sama ada dianggap sebagai U-turn ataupun dia terpaksa reverse. Tetapi kalau betul dan benar apa yang berlaku semalam, iaitu nama tersebut, nama yang dikatakan dalam utusan Melayu tu, Tan Sri Ahmad Terriruddin itu, tidak akan dicadangkan sebagai sama ada Ketua Hakim Negara, Presiden Mahkamah Rayuan ataupun Hakim Besar Malaya, maka ia boleh sedikit mengelak skandal ini daripada menjadi sesuatu yang akan meletup besar, pertama. Dan yang kedua, macam analisa kita tadi, kalau kami berada di Putra Perdana, di Pejabat Perdana Menteri, mungkin nasihat dia adalah pertama, make sure for whatever reason, sama ada benar ataupun tidak, tetapi oleh kerana dah ada dark cloud atas nama tersebut, he is not part of the top 3. Lagipun dia masih lagi muda, Tan Sri Ahmad Terriruddin ni, so dia boleh tunggu for the next round of judicial promotions sekiranya sesuai pada masa itu. So nama dia tak ada, pertama. Yang kedua adalah untuk buat pindaan kepada JAC, Akta JAC, dan juga sekiranya perlu pindaan kepada Perlembagaan Persekutuan supaya jelas peranan JAC itu dan tidak mengikat 100% Perdana Menteri, tetapi memberi had kepada Perdana Menteri untuk minta nama yang baru untuk jawatan hakim-hakim tinggi. So kalau dibuat begitu, dan juga mungkin yang ketiga, kalau tak sempat nak buat RCI tetapi buat satu keterangan di Jawatan Kuasa Pilihan Khas Parlimen sewaktu sidang Parlimen yang akan datang supaya dapat dijelaskan apa yang telah pun berlaku. I think PM can still turn around krisis ni lah. Ya, keterangan yang menarik, itu yang kita cadangkan dalam episod ni. Cuma cara KJ jelaskan tu macam seolah-olah KJ mengharapkan ataupun ada harapan ia akan berlaku. Dan mungkin saya sedikit cynical bahawa itu akan berlaku sebab saya tak nampak kemahuan untuk menggunakan ini sebagai peluang seperti mana yang KJ gambarkan. Sebab ini juga peluang untuk retake the mantle of reform, right? Dan you don't think that PM is going to do apa yang saya cadangkan tadi? Yang Terry itu saya rasa kalau utusan Malaysia betul, yes. Itu dah sebab saya rasa kalau dia teruskan dengan itu, memang macam Syarif katalah, itu akan jadi straw that breaks the camel's back. Tetapi seterusnya longer term reform, okay, we understand kenapa yang ini berlaku dan kita sebagai pejuang kepada kebebasan kehakiman akan memastikan bahawa kita dapat memperkuatkan lagi peruntukan di bawah JAC dan juga Perlembagaan Persekutuan. Then he will be seen completely as a reclaiming reform punya mental ni. Yeah, exactly. I think that's what happen if he does that. Saya melihat bukan ulasan PM sendiri sebab saya rasa beliau bijak dalam mengurus komunikasi beliau dan sebagainya. Dalam hal inilah dia there's nothing, tak ada statement sangat kecuali yang dia kata dia tak terbabit dalam pelantikan hakim itu. Tapi yang dikelilingi beliau, Menteri Undang-Undang dan sebagainya, Menteri Komunikasi dan sebagainya, tidak menggambarkan satu situasi bahawa at least the cabinet memikirkan bahawa ini peluang untuk kita kembali pada asas reform kita, dan daripada dikritik tiba-tiba kita boleh dipuji. I think the imperative here is different right now, and I'll be happy to be wrong, tapi dah terlalu banyak data point KJ di mana the narrative of reform dibelakangkan. Okay, kita boleh setuju untuk tidak bersetuju. Syaril berpandangan bahawa kemungkinan besar dia tak akan ambil balik narrative reform tu dengan mengusulkan beberapa pindaan untuk memperkuatkan lagi cadangan yang kita sebutkan tadi, JAC dan juga Perlembagaan Persekutuan. I feel a bit different. I think that sebab ini adalah bread and butter dia akan sedar bahawa sangat penting bukan hanya untuk address the first issue at hand, iaitu Ahmad Terriruddin, tapi yang kedua adalah untuk memastikan bahawa peranan eksekutif itu disebut
secara jelas dan teliti dalam pindaan kepada Perlembagaan Persekutuan dan juga pindaan kepada Akta JAC. Tetapi mungkin dah ada hint sedikit, saya rasa semua akaun media sosial kerajaan hari ini keluarkan satu poster. Akan datang suatu penghargaan luar biasa untuk rakyat Malaysia bersama Malaysiaku. Dan ada siluet seorang satu sosok di belakang akan datang tu. So mungkin itu akan datang berita yang bagus lah, yang PM akan rampas semula mantle of reform. Did you see this? Akan datang semua media sosial akan datang suatu penghargaan luar biasa untuk rakyat Malaysia. Tapi penghargaan luar biasa membayangkan ia lebih kepada giveaway of some form dan bukan reformasi institusi kehakiman. Strengthen institution juga, penghargaan kepada rakyat. Itu penghargaan. Badan kehakiman yang bebas, hakim-hakim yang berintegriti yang tak boleh dibeli. Mungkin, tapi barangkali lebih kepada isu yang terus kepada rakyat lah. Saya tak nampak ia isu ini. But you could be right. Dan mungkin signal dan isyarat yang lebih besar bukan akaun media sosial ataupun poster itu, tetapi kehadiran Timbalan Presiden PKR dalam perarakan semalam sendiri. Jadi mungkin I'm wrong, maybe you are right. Maybe there is a sequence of events yang boleh membawa kepada apa yang KJ katakan, membabitkan Timbalan Presiden PKR yang kebetulan adalah anak Presiden PKR hadir dalam perarakan supaya there is maybe a bridge back to the reform mentor. So maybe you're right. I think so. Okay, sebelum kita break, ada satu lagi isu yang berkaitan, adjacent sikit lah kepada apa yang kita bincang ni. Ini balik kepada surat diraja addendum yang membenarkan Datuk Seri Muhammad Najib Tun Razak menjalankan hukuman beliau di rumah dan bukan di penjara. Disebut bahawa ataupun dikatakan bahawa pada 9 hari bulan Julai dilaporkan dalam prosiding Mahkamah Persekutuan Peguam Negara telah mengaku addendum itu wujud. Ini buat kali pertama lah yang mana secara rasmi Peguam Negara telah pun mengaku addendum itu wujud, dan selepas itu seperti mana yang lazim dalam politik, UMNO telah pun keluarkan pelbagai kenyataan daripada Setiausaha Agungnya, Pemuda UMNO, dan sekarang ni kenyataan daripada UMNO negeri-negeri bahawa apabila telah pun disahkan bahawa addendum ini wujud, maka kerajaan wajar untuk menjalankan ataupun melaksanakan addendum ini. Saya tak pasti Syaril follow isu ini, tetapi ini isu yang kita pernah bincang panjang lebar beberapa bulan yang lepas, tetapi timbul balik disebabkan pengakuan daripada AGC ataupun daripada Peguam Negara. Do you think this is going to have any impact on kerajaan, terutamanya bila kerajaan berdepan dengan krisis keyakinan berkenaan dengan badan kehakiman, tiba-tiba isu ni timbul pula. It's just bad timing for PM, I guess. Ya, it's bad timing sebab apa pun keputusan yang dibuat akan ditafsir sebagai benda yang tak patut dibuat oleh satu pihak. Jadi kalau dia katakanlah tiba-tiba ada kemahuan untuk memastikan addendum ini dibuat ataupun dipraktikkan, maka ada perubahan status Datuk Seri Najib, itu akan dilihat sebagai sebab inilah yang tidak mempertahankan integriti keputusan mahkamah yang asal, ataupun ini adalah untuk politik, dan kalau dia tak ikut pun akan dipersoalkan, sedangkan ini adalah satu titah yang jelas telah berlaku, maka kenapa lengahkan sebagainya. Jadi kedua-duanya membabitkan sistem itu sendiri. Cuma yang lebih menarik untuk kita mula analisa sikit, kalau tidak dalam episod ni pun mungkin dalam episod lain KJ lah, adakah ini juga satu lagi lembaran di mana kerenggangan hubungan antara UMNO dan juga PKR semakin kelihatan lah. Sebab ada satu lagi isu yang we've never discussed. Saya nampak SST tidak sangat diperjuangkan ataupun dipertahankan oleh menteri-menteri UMNO, dan
kelompok UMNO itu sendiri, tidak cuba menjelaskan kenapa perluasan SST ni baik, dan dibiarkan kepada menteri-menteri lain untuk perjuangkan ataupun komunikasikan isu ini. Dan isu addendum ni kita nampak ada kenyataan daripada Setiausaha Agung UMNO Datuk Ashraf Wajdi yang menegaskan dan memohon, merayu supaya ada titah baru, supaya tidak ada persoalan adakah titah ini dilaksanakan pada tempoh yang ataupun dikeluarkan oleh Yang di-Pertuan Agong terdahulu, maka mungkin tak perlu dibuat sekarang. Tolak tepi isu tu, terus buat titah yang baru, dan itu adalah permintaan daripada UMNO sendiri. So boleh jadilah ini satu lagi isu yang on that issue, Syaril, saya berpandangan bahawa mengambil maklum peranan seorang Yang di-Pertuan Agong dalam soal pengampunan ni, dan mengandaikan bahawa Yang di-Pertuan Agong mempunyai kuasa mutlak atas prinsip compassion ataupun mercy, belas kasihan. Bukankah lebih wajar, ini dari segi strategi lah, kalau kita bincang soal strategi bosku ataupun strategi Datuk Seri Najib, adalah untuk memohon secara rasmi, fresh, kepada Yang di-Pertuan Agong yang sedia ada. Dari segi strategi, sebab hear me out, of course this is a point of law. Apa yang cuba dibuat oleh Datuk Seri Najib di mahkamah adalah untuk mengesahkan dan untuk mendapat interpretasi ataupun keputusan mahkamah bahawa titah addendum itu wujud dan sah dan perlu dilaksanakan. Tetapi maybe in approaching the present Yang di-Pertuan Agong, sebab kita kena ingat bahawa titah addendum ini dibuat oleh Yang di-Pertuan Agong yang lepas, Sultan Abdullah, bukan Sultan Ibrahim. Maka bukankah lebih bagus strategi dia adalah untuk buat permohonan yang baru kepada Yang di-Pertuan. Of course ada risiko yang akan ditolak. Tetapi saya juga khawatir kalau sekiranya usaha ke arah nak cuba mengesahkan titah addendum yang lepas akan juga ada kesan kepada Yang di-Pertuan Agong yang sedia ada. Sebab mungkin ada persepsi bahawa terpaksa terikat dengan keputusan yang lepas dan sebagainya. Why not put a fresh appeal for pardon? So sekarang ni kita bercakap dari segi spekulasi, analisa kita kalau kita dalam kedudukan penyokong Datuk Najib lah, apa yang kita nak buatkan untuk keluarkan beliau. So ini, we're moving towards that, right? So it's just to entertain that thought. Barangkali macam KJ dah bayangkan, kenapa tak buat begitu adalah kalau ditolak dan it's end of story lah. So you punya titah asal tu dah tak relevan. Betul. So mungkin sebab itu dari segi the risk management of it. Kedua, barangkali kalau KJ katakan dengan mengambil langkah sedia ada ni memberikan satu persepsi, tekanan dan sebagainya. Tekanan bukan ayat yang istilah yang saya akan gunakan, tetapi dengan mengesahkan addendum lama, kalau kita gunakan bahasa mudah, dengan mengesahkan addendum lama, maka adakah itu memudahkan addendum baru ataupun titah baru dikeluarkan kerana semangat itu dah ada. So I guess if I was to think what they are thinking in the Datuk Najib camp, that might be my way of thinking. But I don't know. Ini satu benda yang hanya mereka tahu kenapa mereka buat apa yang mereka buat. So untuk menutup perbincangan addendum ini, kita balik kepada the politics of it lah. Apa Syaril rasa akan berlaku di dalam dinamika UMNO dan juga Pakatan Harapan selepas dah ada pengakuan addendum ni wujud? Saya rasa Datuk Seri Najib pun dah tunggu lama untuk satu penyelesaian. Adakah ini boleh menjadi satu isu yang bukan hanya mengeruhkan hubungan sekarang, tetapi juga boleh menjadi deal breaker untuk kerjasama dalam pilihan raya akan datang? KJ 6 bulan lepas saya ada katakan, mungkin 3 bulan 4 bulan lepas saya katakan kerjasama antara UMNO dan PH ni dah done deal.
dan saya hampir nak tarik balik kenyataan itu sebab saya rasa masih lagi favourite akan berlaku, tapi I'm not so sure anymore. Kerana faktor-faktor yang saya dan KJ dah bayangkan dalam minit-minit sebelum ini. Saya rasa isu ini dan juga isu ekonomi dan track record UMNO sebagai satu parti ni, if we know our former party KJ, they are extremely good dalam membuat satu keputusan drastik, terutamanya bawah kepimpinan Datuk Zahid. Ada track record membuat keputusan drastik kalau UMNO merasakan bahawa this is a sinking ship. Kalau mereka sampai satu conclusion bahawa kerajaan Madani ni tidak lagi kuat seperti mana kita ingat, UMNO ni ada kemampuan untuk buat keputusan politik yang menguntungkan diri dia. And that is why UMNO, walaupun you cakap sokongan tak banyak, kursi tak banyak, tetapi dia ada satu DNA, tak ada segannya, dan we go for power. And if this is the path to power, and this is what's good for the party power, not for the party membership, party power, we will do it. Jadi jangan ambil mudah lah dari segi kemampuan UMNO untuk buat apa saja. So saya nampak itu benda yang perlu kita analisa dan kaji dari masa ke semasa. What is the mood? Sebab daripada awal lagi mood di bawah tidak mesra sangat, dan sekarang ni saya rasa bukan lebih baik tetapi lebih renggang. Okey, mungkin kita tamat perbincangan yang berkaitan dengan isu kehakiman dan juga addendum di situ, dan kita kembali selepas break ini. Selamat kembali ke episod 163 Keluar Sekejap bersama saya Syaril di London dan KJ di studio KS. KJ, kita dah panjang dalam segmen pertama, jadi kita ringkaskan segmen kedua ni. Kita nak cakap tentang Amerika Syarikat lah kejap. Dan dua isu. Sebelum tu Syaril, just hot off the feed. Ada berita harian punya post yang petik Tan Sri Ketua Setiausaha Negara, pengumuman PM satu kejutan akan gembirakan rakyat KSN. Lepas tu bila saya buka, the post has been deleted. So menimbulkan lagi banyak tanda tanya terhadap apa yang akan diumumkan. Sebab I don't know. maybe was planned KJ. Kalau kita nak charitable, mungkin mereka sengaja keluarkan lepas tu delete. So kita akan bincang benda ni kalau ada strategi yang begitu hebat lah. Oh, maknanya keluar sekejap masuk dalam perangkap lah. Kita bincang. Kita masuk dalam perangkap. Tak jadi. Okay, anyway. Ya, tentang Amerika Syarikat, ada dua isu secara ringkas kita boleh bincang. Satu ialah tarif yang telah dikenakan kepada kita, iaitu 25% tempoh hari. Awal-awal dulu Liberation Day tarif adalah 24. Setelah begitu lama kita cuba runding, setelah harapan bahawa kita akan mendapat tarif yang lebih rendah, akhirnya naik kepada satu angka yang lebih tinggi, 25%. Dan ini disekalikan dengan pengumuman tarif kepada negara-negara lain juga. Jadi bukan hanya targeted disasarkan kepada Malaysia, banyak lagi negara yang juga kecewa dan terkejut dengan tarif baru yang dikenakan oleh Presiden Donald Trump ini. Jadi saya rasa kita secara ringkas nak bincang je, sebab pandangan saya mudah saja. Kalau benar, andai kata benar bahawa ini adalah disebabkan rundingan kita tidak mahu berkompromi terhadap perkara-perkara tertentu, dan I'm okay with it lah dari segi yang prinsipnya. Tapi bukan kita saja yang kena benda ni, ada negara-negara lain yang juga dikenakan tarif sedikit tinggi daripada apa yang telah pun diumumkan pada permulaannya. Jadi barangkali ialah negara-negara tersebut termasuk kita tidak dapat dan tidak mahu berkompromi dalam apa-apa hal yang mereka minta negara tersebut kompromi lah. Dan saya baca laporan USTR, US Trade Representative 2025, yang dokumen yang dikeluarkan oleh Presiden Amerika Syarikat atau Rumah Putih sendiri, tak silap saya, yang menggariskan sedikit sebanyak butiran apa yang mereka tak puas hati dengan setiap negara. So it's a long document KJ, I don't know if you saw it. Dalam section Malaysia, dia jelaskan sedikit sebanyak subsidi ekspor, so ekspor subsidi yang kita bagi kepada our exporters, digital trade barriers, isu perlindungan sektor kewangan. Contohnya dalam Malaysia, kita punya bank komersial tak boleh melebihi 30% pemilikan oleh pemilik asing.
Ya. Cawangan baru bank asing tak boleh terlalu dekat dengan bank tempatan. I didn't know about this, KJ. I don't know if you did. So contoh HSBC, Standard Chartered dan sebagainya, cawangan baru mereka tak boleh terlalu dekat dengan Maybank dan CIMB untuk mempertahankan dan mendahulukan bank tempatan. Dan of course peranan JAKIM dalam persijilan halal barangan import. So kalau nak import barang daripada US, JAKIM has to appoint somebody that dilulus untuk pastikan benda tu halal. Perolehan kerajaan, isu Bumiputera dan sebagainya, itu benda-benda yang US sendiri sebut. Jadi bukan kita pandai-pandai kata ini isu dia, tapi US sendiri sebut dalam dokumen ini yang mereka kurang puas hati. So saya boleh buat andaian, mereka minta kita longgarkan benda-benda ini dan mungkin kita tidak buat. Zaf tak buat, Zafrul tak buat, PM tak buat dan sebagainya. Kalau itu yang berlaku dan kita terpaksa bayar tarif 24-25% sebab Trump punya worldview begitu, it's not the worst thing in the world lah. I think we just have to manage it. Ya, saya rasa apa yang Syaril sebutkan tadi tu adalah tepat dengan ramalan kita, sebab hari tu masa MITI keluarkan kenyataan kan, kita buat analisa berkaitan dengan apa yang kita rasa di sebalik kenyataan vanilla itu. Memang betul lah our hunch pada waktu itu, kita kata memang ini berkaitan dengan dasar mungkin dasar Bumiputera, dasar sekatan kepada syarikat-syarikat asing di Malaysia, and now it's proven to be true, and it looks as though, nampak seolah-olah PMX dengan Zafrul memang menegaskan bahawa dasar trust negara berkaitan dengan isu-isu yang berkenaan tidak akan dikompromikan lah. And these were things that we fought for, terutamanya dalam perbincangan dan perundingan TPPA satu ketika dahulu, supaya Malaysia dapat carve out. So kalau sekiranya betul lah ini disebabkan pendirian kita dan juga dasar negara kita dan national interest kita, then I'm also okay with it lah. Cuma being okay with it is one thing lah, sebab kita berpendirian atas prinsip dan kita terpaksa tanggung tindakan daripada negara lain sebagai reaksi kepada pendirian berprinsip negara Malaysia. But I think it's not enough to just say that. Kita kena fikir apakah langkah-langkah mitigasi untuk memastikan bahawa bila sekatan ataupun 25% tarif ini terpaksa dibayar untuk pergi untuk ekspor ke Amerika Syarikat, yang akan menjejaskan juga syarikat-syarikat tempatan Malaysia, apakah langkah untuk kita memastikan bahawa kita diversify pasaran kita ataupun kita mencari pasaran yang baru, apakah strategi yang terbaik untuk kita mungkin berbincang dengan negara-negara lain ataupun pasaran-pasaran yang lain untuk produk-produk ini yang mungkin akan berdepan dengan kos yang lebih meningkat daripada Amerika Syarikat, dan apakah mungkin kita masih lagi boleh berunding dengan Amerika Syarikat ataupun adakah ia betul-betul dah sampai tahap red line. Sebab saya rasa, Syaril, selepas dilaksanakan tarif ini, Amerika Syarikat juga akan merasai kesannya, sebab kita semua berpandangan bahawa walaupun ini adalah satu langkah daripada Trump untuk menghukum negara lain, akhirnya dia akan rasa senjata dia sendiri, sebab dia akan meningkatkan kos di Amerika Syarikat, ia akan juga mengganggukan rantaian bekalan ke Amerika Syarikat. So bila itu berlaku, we have to be in a position to say, okay, well, are you ready to discuss this again now? I hope you're right. My only worry is China dah memang terkesan dengan perkara ini, dan rakyat Amerika Syarikat sendiri pun dah barangkali dah mula terkesan dengan kesan tarif China yang menjadi punca import yang jauh lebih besar daripada Malaysia. And still tak ada pun saya nampak satu penolakan daripada penyokong Trump sendiri, yang barangkali mereka yang terpaksa bayar kos ni, penyokong-penyokong Republican ni. So like I said before, saya rasa MAGA ni dia satu gelombang politik yang mana they are willing to pay a price for some ideological purity. But you know, maybe you're right, and then over time kita boleh runding semula, dan kedua-dua boleh berlaku lah. Diversify pasaran and try and negotiate your way out of this. Yeah. The other funny thing about US ni, or you want to talk about tariff still? No. Ada lagi berkenaan dengan US? Berkenaan dengan US ni, ini if it wasn't real, it would be funny, right? So saya pun tak tahu nak gelak ke nak nangis. Di mana dalam sistem Amerika Syarikat, seperti mana dalam pencalonan Hakim Mahkamah Agung di Amerika Syarikat untuk jawatan-jawatan tertentu,
di Amerika Syarikat ini, contohnya pencalonan duta kepada negara mana-mana, perlu juga melalui satu proses semakan daripada Kongres mereka lah. Isu dia adalah yang telah dicalonkan untuk menjadi duta kepada Malaysia menggantikan Edgar Kagan yang sedia ada adalah seorang sosok bernama Nicholas Adams ataupun Nick Adams, yang saya tak kenal. Saya rasa KJ pun tak kenal sebelum ini, dan hanya datang kepada perhatian saya apabila seorang menghantar screenshot beberapa tweet ataupun posting X Nick Adams ini yang begitu colourful, begitu berwarna-warni, yang meletakkan satu persoalan besar, adakah ini individu yang sesuai untuk menjadi duta kepada Malaysia. KJ, saya nampak ada letak satu posting Instagram story, mungkin KJ boleh ulas selepas ni, tapi sebelum isu serius yang mana KJ dedahkan apakah pendirian Nick Adams dalam isu Palestin, Gaza dan genosida, yang lebih lucu tetapi tidak kurang besar implikasinya adalah beberapa posting Nick Adams berkenaan dirinya sendiri. Dia mempamerkan dirinya sebagai simbol seks ataupun satu individu yang sangat alpha male, sangat membawa keterujaan wanita. Ada juga posting beliau yang mengatakan bahawa Amerika Syarikat memerlukan lebih banyak Hooters. KJ kenal, tahu tak Hooters ni apa? Saya tak tahu Hooters ni apa. Tapi selepas saya baca posting, saya tanya KJ dan KJ jawab dengan penuh keyakinan apakah Hooters itu. Bobby, what is Hooters? Mungkin KJ dapat maklumat pun daripada Bobby. Oh, it's a restaurant chain, is it, Bobby? Oh, okay. Katanya, Bobby kata dia restaurant chain. Ya, mungkin Bobby tahu. Saya rasa KJ waktu kita buat tour di United Kingdom baru-baru ini, ada tempoh di mana Bobby menghilangkan diri. Jadi sewaktu kita buat live show, ada kemungkinan beliau telah melawati premis-premis tertentu, dan saya tidak terkejut andai kata salah satunya adalah restoran inilah Hooters yang saya tak tahu kewujudannya selama ini. Saya nak Google sikit Hooters images. Jadi Hooters ni satu restoran yang sama ada kita nak letak dalam video KS tak perlulah kot, tapi pendengar boleh cari kalau mereka nak cari. Di mana yang calon duta ke Malaysia ni, dia ada tweet, I go to Hooters, dan kita Bobby dah sahkan Hooters ni apa. I eat rare steaks, I lift extremely heavy weights, macam Syaril, I read the Bible every night, and I'm pursued by copious amounts of women. Yes, ini itu yang saya sebut tadi. Ya, ini tweet dia. Dia dikejar oleh wanita-wanita disebabkan dia handsome ataupun apa sajalah. Anyway, dia juga ada satu tweet, dia kata Amerika Syarikat memerlukan lebih banyak Hooters dan bukannya library. Jadi bukan perpustakaan yang diperlukan, tapi apa yang diperlukan adalah restoran-restoran dan premis-premis tersebut. So that's the funny part, tapi also serious part. But mungkin KJ, the more serious part, the more geopolitically relevant bit is what did he tweet? So dari segi personality dia, Nick Adams ni saya rasa seorang macam Syaril katalah sangat colourful, dikenali dengan fenomena budaya alpha male ni, Andrew Tate plus. Which in itself is already a bit of a red flag and problematic. Tapi saya rasa lebih serius daripada itu adalah pandangan beliau berkenaan dengan Zionism ataupun sokongan beliau kepada Zionis. Dan dah ada pelbagai kenyataan dan juga posting yang dibuat oleh Nick Adams ni yang menyokong Zionism, yang menyokong Israel. Sebagai contoh, I stand with Israel and Prime Minister Netanyahu. I stand with Israel, not Islamic terrorists in Iran and Gaza. America shouldn't be accepting any refugees or immigrants who support Hamas and Palestine. We don't need to be importing terrorists into our country. Dia ada pergi satu restoran dan dia ada makan tengah hari, dan dia buat deal dengan seorang business partner, dan dia ceritakan bahawa the waitress arrived wearing a Free Palestine pin. I demanded to speak with the owner. I had Leslie, presumably the waitress, promptly fired and then closed my deal. I won't tolerate being served by those who support terror. I stand with Israel. So
Ini masalah besar ni. Hantar orang macam ni yang mempunyai pandangan yang sangat jelas menyokong Israel, bukan hanya menyokong Israel tetapi boasting yang dia pernah ambil tindakan untuk memecatkan seorang waitress sebab pakai Free Palestine punya lencana. Saya rasa ialah yang pertama tak sesuai untuk diterima sebagai duta besar Washington ataupun Amerika Syarikat ke Malaysia. Dua isu di sini. Apa yang kita perlu buat dan juga apakah risiko sekiranya kita buat tindakan yang sepatutnya kita buat. Okay, pandangan saya lah Syaril. Sebab di bawah artikel perkara 4 Convention Vienna Convention ni adalah undang-undang antarabangsa international treaty yang mengawal selia hubungan diplomasi ataupun diplomatik antara negara-negara. It is the legal instrument that regulates bilateral diplomatic relations. Sebuah negara itu yang menerima duta mestilah mengeluarkan dalam bahasa Perancis agreement, basically the agreement to accept the ambassador. Dan sebelum duta itu diterima dan sebelum duta itu dibenarkan untuk present credentials to the head of state, dan dalam kes ini untuk menyerahkan dia punya credentials kepada Yang di-Pertuan Agong. So kabinet boleh buat keputusan sebab untuk pelantikan hakim ni memang akan ada memorandum jemaah menteri. Kerajaan daripada negara tersebut mencalonkan nama ini sebagai duta. That's where kabinet buat keputusan untuk mengarahkan Wisma Putra, Menteri Kementerian Luar, supaya tidak keluarkan persetujuan agreement untuk menerima Nick Adams ni. And I think in this case we should do that. We should do that. Kita tak boleh terima orang macam ni lah. Ada surprisingly di media sosial ada juga pandangan yang kata terima dia saja, lepas tu kita bully dia kat sini. I mean, which I think is not the right way to conduct diplomatic relations. I think it has to be principled. Pencalonan yang kita buat untuk duta kita pun pernah kena tolak, ya. Saya tak nak sebut siapa, tapi ada seorang ahli politik yang dicalonkan untuk menjadi duta di sebuah negara di Eropah beberapa tahun yang lepas, tapi ditolak. So benda ni bukanlah benda yang luar biasa. Agreements have not been issued by many countries for the nomination of ambassadors. Now, question is, kalau kita buat benda ni, dan saya rasa wajar kita buat benda ni, dia akan ada retaliation lah. Sebab kita tahu bahawa Trump ni adalah seorang yang pendendam, dan kalau sekiranya ada tindakan untuk menolak dia punya calon duta ni, mesti dia akan retaliate. Ya, sebelum kita cakap tentang, atau saya cakap tentang analisa tentang Malaysia, I wonder what this says about the US jugalah. Sebab saya nampak ia satu lagi isyarat bahawa pada mereka rantau Asia Tenggara ni bukan rantau yang mereka utamakan. So dia lihat seolah-olah tak perlu ambil serius, tak perlu fikir panjang, dan ia hanya memudahkan dan menghadiahkan kepada rival besar mereka iaitu China. Apabila Amerika Syarikat dan Presiden Trump buat sebegini, maka dia memudahkan negara-negara di Asia Tenggara ni melihat bahawa he's not treating us with respect, he's not treating us with sensitivity, and walaupun kita mungkin tidak ada cinta besar untuk negara China pun atas sebab-sebab yang lain, tapi if you are forced to make a choice, it becomes less and less about, it becomes less and less difficult untuk mengatakan siapa yang nampaknya lebih tidak mengganggu kita, tidak meletakkan syarat-syarat yang terlalu besar, yang menghormati kita. So itu benda yang saya rasa Trump tidak appreciate, bahawa dia sedang membazirkan dan membuangkan segala soft power yang telah dibina sekian lama oleh Amerika Syarikat. Sure. Dan this soft power is a serious point. And 5 tahun dulu saya dan KJ pernah borak biasa, dan kita kata the thing with China is whatever they do, they don't have soft power with a lot of people. Dia tak ada tarikan budaya yang begitu besar seperti mana Amerika Syarikat dengan muziknya, dengan budayanya dan sebagainya. Betul tak betul, tapi kita membayangkan, kita minat benda yang sebegitu. But now it's not so clear cut anymore. Jadi dengan the economic heft of China, dengan the trade relations with China,
Dan juga dengan benda-benda macam ni, dia hanya mencederakan kedudukan Amerika Syarikat. Jadi saya tak pasti dia sedar atau tidak benda ni. Keduanya ialah soal Malaysia sendiri, dan saya rasa ia ujian kepada pentadbiran kita. Adakah kita akan senyum dan salam dan buat macam biasa, dan kita gunakan formula yang sekian lama, ataupun kita berani ada backbone sikit dan berani bayar kos yang perlu dibayar kalau kita menolak. Sebab ini isu dalam negara kita sendiri. It's not even a trade issue, right? It is in our own backyard, literally in our own backyard. So kalau dalam hal own backyard pun kita tak boleh berdiri dengan bangga, then what more in terms of international relations, right? So I think I'm completely with you. I think this is something it's not even a debatable thing. It just should be done. Yeah. Menolak. Yeah, and saya harap kerajaan akan buat keputusan yang betul, do the right thing on this. And the retaliation come what may lah, kita terpaksa lah sebab ini adalah pendirian kita. This is one of those times in governing yang kita kena buat pendirian berdasarkan kepada prinsip, and we have to face whatever comes after that lah. And two things so that kita tidak lihat macam just cavalier. There's ways to do it lah kan. You don't have to menolak dengan begitu keras. There are different ways to tolak. So find ways yang lebih diplomatik, yang you rasa takkan mencederakan ego dia terlalu besar. So pandai-pandai lah fikir cara yang terbaik tu. I'm sure there's ways. Dan kedua, I wonder whether again ada cara untuk kerjasama dengan negara-negara lain. Saya cek di ASEAN ni, satu lagi negara yang juga mempunyai calon duta yang sedikit janggal, tapi tak janggal macam kita, adalah Singapura. So kalau there's a clip, right, of this guy who's supposed to be the ambassador to Singapore. Although now we are very careful KJ to say anything about what Singapore should or shouldn't do. Politician stop at the water's edge. But cadangan kita mungkin di Malaysia boleh bincang dengan kawan-kawan di Singapura. If there is some sort of coordination that could happen lah, supaya penolakan itu dilihat bukan hanya Malaysia saja, tapi some sort of diplomatic sort of communication yang gets to an outcome that we all want. Yeah. Dan maybe also tell Nick Adams that there's no Hooters in Malaysia. So I mean, maybe dia dengan but if he talks to Bobby, then maybe things underground Hooters. Nanti saja sebelum PAS marah kita, tak ada kita tidak menyokong. Maybe dengan sendiri dia akan tarik diri lah, sebab memang dia tak boleh alpha male sangat kat sini. But anyway, we hope Cabinet PMX dan juga Wisma Putra does the right thing and reject, menolak pencalonan Nick Adams sebagai duta besar Amerika Syarikat ke Malaysia. Okay. Anything else? No, that's all for me. Okay, kalau tidak ada apa-apa, selamat mengembara di perantauan, dan see you when you're back. Yeah, see you soon.